Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا Sadaqallahu azim. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat bertemu lagi pada malam ini insyaAllah. Dan pada malam ini kita nak bincang satu tajuk yang agak panas sedikit. Satu tajuk yang meriah dan panas sedikit. Iaitu berkenaan dengan susuk. Berkenaan dengan susuk, tuan-tuan. Nak cantik, nak lawa, nak mengancam dalam masa singkat, jom jumpa saya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, susuk. Jadi ini satu tajuk yang akan kita kupas pada malam ini. Ini tajuk yang akan kita bincang pada malam ini berkenaan dengan susuk. Jadi sebelum kita bincang lanjut, kita cerita-cerita dulu tuan-tuan. Cerita-cerita dulu. Sebab tu tajuk asal malam tadi tuan-tuan, dalam jam 8 tadi saya post, kita nak bincang pada malam ini, nak cantik, nak lawa, nak mengancam dalam masa singkat. Jom jumpa saya. InsyaAllah saya akan bagi tahu macam mana kaedah dia. Okey, itu susuk tuan-tuan lah. Susuk. Dia boleh dapat sekelip mata saja tuan-tuan. Tak susah, tak perlu nak susah pi pakai produk tu, pakai produk ni, tak ada tuan-tuan, tak payah. Pi je susuk tuan-tuan dapat terus. Cuma ada bayaran dia tuan-tuan. Macam produk dia tuan-tuan, produk ada bayaran dia, banyak mana. Susuk bergantunglah kepada susuk apa dia nak pakai. Sama ada dia nak pakai susuk tu susuk berlian ataupun susuk emas. Ini bagi orang perempuan lah tuan-tuan, bagi orang perempuan. Nak pakai susuk berlian atau susuk emas. Orang lelaki pun ada pakai juga tuan-tuan. Nanti kita huraikan. Kita jelaskan satu persatu, kita bongkar berkenaan dengan cantik segera. Itu tajuk dia lah tuan-tuan. Cantik segera. Cantik sekelip mata. Tuan-tuan. Tentang perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Berkenaan dengan susuk. Susuk ni tuan-tuan, kalau kita perhatikan, dia merujuk kepada memasukkan sesuatu benda asing ke dalam badan. Memasukkan sesuatu benda asing ke dalam badan bagi mendapatkan sesuatu kelebihan. Ini maksud susuk, tuan-tuan. Memasukkan sesuatu benda asing ke dalam badan untuk mendapatkan sesuatu kelebihan. Macam kita sekarang ni, kita ada vaksin. Vaksin untuk COVID-19, tuan-tuan. Vaksin untuk cegah penyakit COVID. Tetapi susuk ialah untuk memperelokkan bagi orang nampak cantik. Terutamanya bahagian kecantikan lah, tuan-tuan. Kecantikan. Ada yang lain-lain nanti kita akan huraikan. Jadi, saya merujuk kepada susuk ni biasanya digunakan untuk kecantikan. Memasukkan sesuatu benda asing ke dalam badan untuk mendapatkan satu kelebihan. Atau pemakaian atau penggunaan bahan-bahan tertentu yang digunakan secara batin, yang juga dikenali sebagai ilmu rahsia diri. Ilmu rahsia diri, dia je yang tahu tuan-tuan. Ilmu rahsia diri ini termasuklah susuk, termasuklah saka, termasuklah sihir tadi tuan-tuan. Ilmu rahsia diri hanya dia je yang tahu, terutamanya bahagian-bahagian susuk lah. Lama bab susuk tuan-tuan. Susuk ni dia seorang je yang tahu. Orang lain tak mungkin akan tahu tuan-tuan. Jadi kalau kita tengok bahagian bab susuk ni tuan-tuan, susuk ni dia satu benda yang lama dah. Sejak dulu terjadi tuan-tuan. Sejak dulu sehinggalah ke hari ini masih lagi ada tuan-tuan. Masih lagi ada berkaitan dengan susuk. Masih lagi berleluasa tuan-tuan. Cuma di Malaysia ni tidak dibuat secara terang-terangan lah tuan-tuan. Di Malaysia tidak dibuat secara terang-terangan, namun ada di negara-negara jiran yang biasanya dibuat secara terang-terangan. Dia siap iklan lagi. Iklan untuk pemakaian susuk, iklan untuk santau, iklan untuk sihir tuan-tuan. Boleh iklankan tuan-tuan. Cuma di Malaysia tak lah tuan-tuan. Di Malaysia ni secara senyap lah. Biasanya secara perlahan buat tuan-tuan berkaitan dengan susuk. Dan saya sendiri pernah berjumpa lah beberapa orang yang memakai susuk dan tak apa, itu antara dia dengan Allah tuan, antara dia dengan Allah. Tapi yang penting bila mana dia datang berjumpa kita tadi tu, dia nak berubah. Dia nak berubah. Siapa dia sebelum ni kita jangan tengok tuan.
Tengok apa yang akan dia buat untuk masa akan datang. Itu yang paling penting. Sebab kalau kita asyik memikirkan apa yang dia dah buat sebelum ni, dia tak akan selesai. Dia tidak akan selesai. Jadi kita akan sentiasa pandang buruk, pandang hina pada seseorang bila kita pandang apa yang dia dah buat sebelum ini. Tetapi bila mana dia dah berubah, dah sampai satu tahap dia kata dia nak berubah, tengok, jangan tengok lagi apa yang dia dah buat dulu, tetapi tengok apa perancangan dia untuk akan datang. Barulah kita akan fikir positif, tuan-tuan. Baru kita akan fikir positif benda tu. Jadi kita pun tak usung-usung kepala, tuan-tuan. Tak pening-pening kepala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang memberi salam. Ini tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Untuk tujuan-tujuan tertentu yang kebanyakannya lebih pengkhususan untuk keperluan diri. Makna sama juga. Tarikh yang pertama dan tarikh yang kedua ni sama, tuan-tuan. Kalau tarikh pertama, saya ulang. Merujuk kepada memasukkan sesuatu bahan asing ke dalam badan bagi mendapatkan sesuatu kelebihan. Yang pertama. Mana dia masukkan benda. Masukkan benda dalam badan untuk dapat satu kelebihan. Susuk moden apa dia, tuan-tuan? Silikon. Susuk moden. Botox. Itu susuk moden, tuan-tuan. Dia tidak meninggalkan, dia tidak menggunakan, satu tidak meninggalkan benda susuk tadi dalam tu. Segala diamond ke, segala berlian ataupun jarum emas, dia tak tinggal. Dan lagi satu, dia kalau isteri pun tak nampak. Susuk moden ni, cerita susuk moden, tuan-tuan. Isteri pun tak nampak. Dan yang paling penting sekali, dia tidak ada penggunaan makhluk halus. Tidak ada jin, tidak ada khadam yang menunggu susuk tu. Ha, itu yang susuk moden. Ha, dia ada, tuan-tuan. Susuk moden ni, saya istilahkan sebagai susuk moden ni ialah botok lah, tuan-tuan. Paling mudah. Ha, botok paling mudah, tuan-tuan. Ataupun apa-apa yang dicucuk lah. Apa-apa cucuk vitamin, masukkan vitamin. Kadang keperluan badan dia perlukan vitamin. Sama ada dia melalui makan atau melalui suntikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat, itu dimakan susuk moden. Cuma susuk yang tradisional. Susuk tradisional, susuk orang dulu ialah dengan memasukkan suatu benda asing. Benda lain lah. Sama juga botok benda asing juga. Susuk yang benda dia tadi lain juga. Ha, tapi dari segi penggunaannya, tuan-tuan, dari segi penggunaannya, yang dulu ada campur tangan daripada jin. Yang susuk cara tradisional ada campur tangan berkaitan dengan jin. Susuk moden tidak ada campur tangan berkaitan jin. Namun tengok kedua-duanya, apa tujuan kegunaan. Yang pertama tadi tentu dah salah dah sebab penggunaan jin. Yang kedua tengok dari segi penggunaan dia. Kalau dia guna tadi untuk kesihatan dia, mungkin tidak jadi masalah. Tetapi kalau dia gunakan untuk kecantikan, untuk menunjuk-nunjuk, wow, mai-mai aku cantik, aku cantik. Apa barang kalau cantik suara halus-halus, lebih baik macam suara askar, tuan-tuan. Unik sedikit. Kata setengah-setengah orang lah, tuan-tuan. Kata sesetengah orang, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini yang kita nak bincangkan lagi pada malam ni. Kita lebih deep lagi, lebih dalam lagi berkaitan dengan susuk. Tuan-tuan, jika ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh tulis, boleh komen di ruang komen. Nanti saya akan jawab kalau saya boleh jawab lah. Tuan-tuan, insyaAllah. Ada orang yang menggunakan susuk supaya kelihatan cantik dan orang ramai suka memandangnya untuk memikat seseorang, mengekal kasih sayang seorang suami supaya disayangi oleh majikan dan teman-teman sekerja. Faham, tuan-tuan? Matlamat dia betul, tuan-tuan. Matlamat dia tu bagus untuk bagi orang sayang dia, orang suka dia, orang kasih dia. Tapi cara dia salah. Matlamat. Sebab tu kita selalu sebut matlamat tidak menghalalkan cara, tuan-tuan. Matlamat tidak menghalalkan cara. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana bila berkaitan dengan susuk, tuan-tuan, mula-mula mungkin kita seronok. Mula-mula mungkin seronok, tuan-tuan. Oh, seronoklah orang tegur, seronoklah orang pandang, seronoklah orang tengok, tuan-tuan. Orang tengok. Tetapi tuan-tuan, apabila kemudian hari tuan-tuan, dia akan menanggung musibah. Kenapa? Kerana benda tu akan mula kacau, mula ganggu kehidupan dia. Terutamanya daripada muda mungkin dia pernah pasang, sampai setelah tahap umur Allah beri hidayah pada dia. Bila Allah beri hidayah pada dia, tuan-tuan, dia akan mula, dia akan rasa tak selesa. Dia nak beribadah, tuan-tuan, nak beribadah dengan ada benda, dia rasa macam tak selesa, tuan-tuan. Lalu menjadi kesukaran pada dia. Menjadi kesukaran pada dia untuk nak buang semula. Hak bomo tukar masuk pun, hak pengamal perubatan tukar masuk pun dah tak ada lah. Meninggal dah, tuan-tuan. Dia pun tak tahu mana nak buang. Dia ada pelbagai kaedah lah. Pelbagai kaedah nak buang. Ada orang buang melalui keluar ke mulut. Ha, keluar ke mulut melalui muntah dan pelbagai lah. Ada yang saya tengok sendiri, tuan-tuan, yang kita buat sendiri, iaitu dia keluar melalui
mana ditanam, mana ditanam tu, dia akan keluar melalui situ. Biasanya tuan, kalau tanam di muka, dia akan keluar di muka. Kalau tanam di dagu, dia akan keluar di dagu. Kalau tanam di dahi, dia akan keluar di dahi tuan. Kalau tanam di betis, dia akan keluar di betis. Tanam di belakang, dia akan keluar ikut belakang. Dan ada beberapa, nanti kita masuk lebih dalam lagi tuan. Ini cuma untuk permulaan, untuk pembukaan tuan. Selain untuk tujuan di atas, susuk dikatakan untuk menghindarkan diri daripada gangguan orang yang dengki daripada sihir. Nah, tuan-tuan, dengki daripada sihir. Dia guna kaedah jin nak lawan jin. Nah, itu kaedah dia, tuan-tuan. Dia kata susuk ni tadi salah satu dia untuk menghindarkan daripada terkena sihir. Maknanya dia buat susuk tadi. Susuk ni ada jin, tuan-tuan. Susuk ada khadam, ada pakai jin. Mana-mana susuk, tuan-tuan. Mana-mana susuk ada menggunakan khadam, ada menggunakan jin. Dengan anggapan bahawa bila dia gunakan khadam, dia gunakan jin susuk tadi, mudah-mudahan dia tak kena sihir. Dia tak kena hasad dengki orang lain pula yang gunakan kaedah sihir. Guna jin juga. Sihir pun guna jin, susuk guna jin. Ha, jadi mereka berlawan, tuan-tuan. Mereka berlawan. Ha, jadi tuan-tuan, perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Dia juga digunakan sebagai pelaris bagi mereka terlibat dengan perniagaan yang dilakukan oleh pengusaha kedai makan. Ha, tak semua, tuan-tuan. Tak semua. Malah susuk juga ada digunakan oleh golongan pelacur agak sering sering dihubungi oleh pelanggan. Dia tak semua, tuan, tak semua. Tapi kebanyakan ada yang menggunakan kaedah susuk ni tadi ialah biasanya orang yang berniaga, terutama orang yang menjual diri lah. Orang menjual diri, tak semua, tuan, tak semua. Tapi ramai saya jumpa daripada golongan-golongan ini, tuan. Macam mana nak tahu jika seorang itu ada makan susuk? Kita susah nak cam, Puan Zai. Kita susah nak cam orang pakai susuk sebenarnya. Kecuali kalau kita tengok dia, tuan-tuan. Tengok dia, kita rasa macam Allah. Terutama orang lelaki lah. Orang lelaki kalau dia tengok orang perempuan, dia tengok tu dia rasa macam terus duk. Orang perempuan pun bila dia tengok perempuan ni, kenapa dia cantik sangat ni? Duk. Kita rasa macam berdebar-debar. Kita rasa berdebar. Terutama bagi orang lelaki lah. Kalau tengok orang perempuan, dia duk. Sedangkan sebenarnya kalau hilang susuk tadi, tuan-tuan, tak cantik pun. Kalau hilang susuk tadi, kalau dibuang susuk tadi, tak cantik pun, tuan-tuan. Tapi bila mana dia ada pemakaian yang susuk tadi tu, orang tengok dia sangat cantik. Sangat cantik, sangat tertarik, sangat dabung, tuan-tuan. Kalau kita tengok pada pandangan kita. Cuma ada beberapa kaedah. Ada beberapa kaedah. Nanti saya akan terangkan kemudian. Beberapa kaedah yang kita boleh scanning. Boleh tengok. Dia ni ada pakai susuk ataupun tidak. Ada beberapa kaedah. Tapi sama ada berkesan ataupun tidak, Allah Alam lah. Tapi boleh cuba kalau nak cuba nanti, tuan-tuan. Nanti saya akan bagi tahu, tuan-tuan. Okay. Dan biasanya berdebar. Itu paling mudah. Kita tengok seorang tu, baru pertama kali tengok, kita rasa duk. Kuat jantung kita. Maksudnya berdegup kencang. Nah, itu satu petanda bahawa dia ada memakai sesuatu, tuan-tuan. Ada memakai sesuatu. Nak lagi kalau kita baca ayat al-Kursi. Lepas duduk-duduk baca ayat al-Kursi. Bila baca ayat al-Kursi itu kadang-kadang dia lagi duduk-duduk ataupun dia hilang terus. Ha, dia pelbagai kaedah. Nanti saya bagi tahu. Nanti saya bagi tahu pelan-pelan sebab belum sampai lagi waktu. Okey. Nanti saya terangkan, puan. Tapi secara asas dia, tuan-tuan, secara asas dia, bila kita tengok seseorang yang tak dikenali, kita rasa duduk. Duduk tu rasa suka ataupun duduk kita rasa takut. Kalau takut tu dia guna penggerun lah, tuan-tuan. Dia guna penggerun atau susuk untuk kuat. Susuk untuk kuat. Secara automatik. Susuk untuk kuat ni automatik dia akan jadi penggerun lah, tuan-tuan. Orang akan segerun, orang akan takut dengan dia, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Setiap susuk digunakan menurut kaedah yang digunakan oleh orang-orang tertentu yang terlibat melakukannya. Yang menggunakan bahan-bahan tertentu menurut keperluan. Yang selalu disusuli dengan kaedah-kaedah khusus. Juga pantang larang yang berlainan yang mesti diikuti. Tidak boleh dilanggar sama sekali. Bahan susuk apabila digunakan wanita ialah susuk daripada bahan emas, berlian atau intan. Susuk ini masuk bagian muka disertai dengan cara tertentu termasuk jampi mentera. Okey, sebab tu saya kata susuk ni dia banyak cabang dia, kan? Banyak cabang, nanti kita tengok bahagian-bahagian susuk dia. Cuma biasa dipakai oleh orang perempuan ni ialah untuk kecantikan.
untuk menarik perhatian orang, untuk menarik perhatian orang lelaki supaya tengok pada dia ataupun supaya berminat dengan dia. Sebab tu kebanyakan orang yang pakai susuk ni tuan, kebanyakan ialah ahli perniagaan. Tak semua kan? Tak semua. Tetapi ada ahli perniagaan menggunakan kaedah ini. Dia bukan gunakan pelaris yang biasa, tapi dia guna susuk sebagai pelaris dia tuan-tuan. Dia guna susuk sebagai pelaris dia. Banyak tuan-tuan yang saya jumpa daripada golongan-golongan orang berniaga sangat ramai. Sangat ramai tuan-tuan. Saya dulu pun terkejut juga. Terkejut juga. Bila duduk bidang ni, oh ramai rupanya guna susuk tuan-tuan. Ramai rupanya yang guna susuk. Tapi bila mana sampai satu tahap mereka dah tak boleh nak kontrol benda tu. Ataupun dah rasa dapat hidayah daripada Allah SWT. Mereka akan cuba nak buang. Biasanya saya pertama sekali saya akan suruh langgar pantalaran dulu tuan-tuan. Langgar pantalaran. Susuk ni dia ada banyak pantalaran dia tuan-tuan. Banyak pantalaran nanti kita akan bincang. Dia banyak pantalaran yang perlu dia ikut. Bergantung kepada susuk jenis apa. Bergantung juga kepada siapa yang buat. Dia ni mungkin kaedah pantalaran dia lain. Tapi secara ghalibnya, secara asasnya ada beberapa pantalaran yang wajib orang yang pakai susuk ni dia kena patuh. Sebab kalau dia buat tuan-tuan, benda tu akan hilang. Benda tu akan makan diri tuan-tuan. Sama ada benda tu akan keluar sendiri ataupun makan diri. Kalau dia keluar sendiri tak apa, tapi kadang-kadang dia boleh melibatkan makan diri. Ada beberapa ni kita tengok, saya tengok ada satu drama tuan-tuan. Drama tu filem tuan. Siapa pelakon ni? Eli Suriati. Eli Suriati pelakon dia tuan-tuan. Itu yang dia makan susuk dan dia langgar. Dia langgar pantalaran tanpa dia sedar. Tanpa dia sedar tuan-tuan. Suami dia ada balik makanan dan makanan tu sebenarnya dia tak boleh makan. Dia tak boleh makan. Bahan dalam makanan tu dia tak boleh makan. Tapi dia makan. Bila dia makan tadi terus berubah tuan-tuan. Terus berubah. Itu, tapi dalam filem ataupun dalam drama ni dia dah ubah sedikit lah. Dia tidak berubah secara teruk begitulah tuan-tuan. Dia tidak berubah teruk macam tu. Cuma diorang untuk buat drama tu dia akan ubah sedikit bagi nampak jalan cerita lebih menarik lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ada juga susuk yang digunakan supaya badan menjadi kuat, kebal atau takluk senjata untuk penggerun, penunduk dan lain-lain tujuan yang ada berkaitan dengan ilmu kebatinan, termasuk susuk yang digunakan untuk menguatkan tenaga batin. Ada juga tuan-tuan, susuk digunakan untuk menguatkan tenaga batin. Perbuatan makan susuk walau dengan apa niat cara sekalipun hukumnya adalah haram di sisi Islam. Berikutan penggunaannya mempunyai unsur syirik dan saya terang-terangan cuba mengubah kejadian Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Secara terang-terangan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dari segi itu, dari segi penggunaan dia, dari segi tarikh dia, apa itu susuk sikit-sikit. Okey, jom kita tengok. Jenis susuk. Beberapa jenis susuk tuan-tuan. Okey, yang pertama susuk berlian. Saya ambil yang mahal dulu tuan-tuan. Yang mahal. Susuk berlian ni mahal tuan-tuan. Susuk berlian mahal. Kadang-kadang sebiji berlian tu sampai 20 hingga 30 ribu sebiji berlian tuan-tuan. Dan berlian tu tak nak jual balik tuan-tuan, masalahnya tuan-tuan. Dibentuk berlian betul. Berlian betul, besar lebih kurang macam ni tuan-tuan. Besar lebih kurang macam ni. Bukan yang first grade punya lah. Bukan belian yang first grade. Kalau first grade tu mungkin harga ratus ribu lah tuan-tuan. Ni belian yang biasa saja tuan-tuan. Tapi mesti masih belian lah. Sebiji tu mungkin 20 hingga 30 ribu harga dia tuan-tuan. Sebab tu orang yang makan susuk belian ni tuan-tuan, kebiasaannya dia bergantung lah, bergantung jenis belian juga. Kadang-kadang belian lagi mahal, belian tu lagi menyerlah lah dianya tuan-tuan. Saya tak tahu yang ni kenapa ni. Telefon yang ni dia kelabu asap betul. Muka saya jadi tak tahulah. Dia jadi gelap-gelap dalam sini. Saya dah pasang lampu dah apa dah. Tapi yang ni okey sikit. Yang ni dia mungkin pasal telefon lah kot tuan-tuan. Telefon kot. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Susuk berlian. Okey. Kaedah pemakaian dia tuan-tuan. Dia ada doa-doa dia. Bukan doa. Jampi. Ada jampi dia, ada mentera-mentera. Ada kalau dia orang daripada kalangan orang, dia panggil doa lah. Dia nak lembutkan. Dia nak tutup sedikit jampi tadi. Dia nak tutup sedikit mentera tu tadi, tuan-tuan. Dia menyebut ada doa kita akan bacakan untuk masukkan susuk, tuan-tuan. Kaedah dia, tuan-tuan. Contoh. Contoh saya ambil satu benda, tuan-tuan. Okey, contoh. Katakanlah ini jarum, tuan-tuan. Ini jarum. Okey, saya nak masukkan susuk.
katakan dalam di sini kan, dari sini. Okey. Nanti tuan-tuan dia akan baca jampi, dia akan gosok. Dia masuk, bukan masukkan macam jarum tak, tuan-tuan, dia gosok. Dia gosok sampai benda tu masuk. Benda tu masuk. Masuk tak ada darah, tuan-tuan. Masuk tak ada darah. Dia tak ada darah. Waktu kita masukkan tu dia tak ada darah, tuan-tuan. Dan masuk, dan dia masuk bukan masuk kosong lah tuan-tuan. Dia masuk dengan khadam sekali, masuk dengan jin sekali. Jadi yang susuk tu sebagai perantara, sebagai perumah dia. Dia punya berlian tu sebagai perumah jin dia tadi tuan-tuan. Jin akan duduk di pada perumah tu tadi lah tuan-tuan. Susuk berlian. Okey, susuk berlian tuan-tuan, ini antara yang mahal lah. Yang mahal, antara yang nombor satu lah biasanya tuan-tuan. Dari segi penggunaan berlian tu sendiri. Yang kedua, emas. Yang emas ni murah, tuan. Yang emas murah. Ada RM3,000, ada RM1,000, ada RM5,000. Bergantung kepada siapa pengamal perubatan tu tadi. Tuan-tuan pergi jumpa siapa, dia bergantung pada dia lah. Bergantung pada dia yang letak harga, tuan-tuan. Ada yang RM1,000, ada yang RM3,000, ada yang RM5,000, tuan-tuan. Untuk sebatang. Sebatang jarum. Sebatang jarum emas. Jarum emas tu pendek, tuan-tuan. Pendek, ya. Saya ada. Nanti saya tengok. Nanti besok kan saya cari balik. Saya ada simpan dan saya ada simpan. Jarum emas tuan-tuan, dia jarum emas. Dia pendek ya tuan-tuan. Lebih kurang 1 inci, lebih kurang 1 ni ya tuan. Lebih kurang 1 ni. Ni jarak daripada sini ke sini tuan. Ni. Jarak ni ke sini. Panjang dia, panjang. Kecil dia macam jarum emas, macam jarum. Macam jarum peniti yang kita jarum peniti tuan, yang kita orang perempuan yang pakai di tudung tuan. Itu tuan. Dia besar tu dan panjang lebih kurang jari ni lah tuan-tuan. Ruas jari ni panjang dia. Satu ruas jari ni tuan-tuan. Lebih kurang 1 inci dah kot. Kadang-kadang tak sampai 1 inci pun tuan-tuan. 3-4 inci ya tuan-tuan. Kadang-kadang tuan-tuan. Dan jarum tu emas lah tuan-tuan. Dia berwarna emas. Dan memang emas pun. Dia tak boleh masuk benda lain. Sebab kalau masuk benda lain dia akan jadi macam benanah. Satu. Satu lagi dia jadi macam menyakitkan lah. Dia akan benda dalam tu dia akan macam benda asing dan duri duduk dalam dalam kulit kita pun kita rasa sakit tuan-tuan. Duri kita kena duri hujung ni ya tuan-tuan. Bila kita biarkan makan lama ke bisa sakit lalah dia bernanah. Sama juga kalau dia masukkan logam biasa. Tapi kalau dia masuk emas, dia akan kekal lama sedikit bila dimasukkan emas tuan-tuan. Biasanya emas dan juga berlian ni tuan-tuan dimasukkan di bahagian muka. Bahagian muka. Ada dimasukkan bahagian payudara orang perempuan. Ada dimasukkan bahagian pinggul. Habis itu masa masukkan kena tunjuk. Ya. Dia kena buka tuan. Kena buka. Tapi pengamal perubatan tadi dah lali tuan. Dia dah lali dengan benda-benda tu tadi tuan. Tak heran dah pun tuan. Dia masuk di punggung, masuk ke bentuk. Maksudnya di daging punggung tuan. Dia masukkan. Di daging pinggul dia akan masukkan. Biasa dua belah lah. Satu kanan, satu kiri. Payudara pun sama, satu kanan, satu kiri. Dan biasa dia akan masukkan di bawah dagu, di bahagian pipi, bahagian dahi. Tuan-tuan. Itu tempat-tempat yang biasa dimasukkan dengan susuk. Sama ada susuk berlian ataupun susuk jarum. Dan ada lagi tuan-tuan yang kita istilah sebagai susuk ayat. Susuk ayat ni untuk kuat lah. Dia baca ayat tertentu tuan-tuan, dimasukkan dalam badan dia. Dan ada lagi satu namakan besi-besi tuan. Besi kuning, besi kursan itu orang lelaki. Besi kuning, besi kursan itu untuk orang lelaki. Tuan-tuan boleh google besi kuning macam mana tuan-tuan. Dia besi. Tapi warna kuning tuan-tuan. Dia macam sarang, macam kepompong tuan-tuan. Macam kepompong besar-besar macam ni juga tuan-tuan. Itu dimasukkan juga tuan-tuan. Itu biasa diletak di bahagian belakang, tulang belakang tuan-tuan. Untuk kuat. Bagi orang lelaki lah yang tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu beberapa jenis susuk tuan-tuan. Beberapa jenis susuk. Yang biasa kita dengar dan biasa yang kita jumpa tuan-tuan. Yang selalu kita jumpa ialah susuk emas lah. Susuk jarum emas yang selalu saya jumpa. Susuk jarum emas. Kadang-kadang dia letak di belakang pun ada tuan-tuan. Di belakang. Tuan-tuan biasanya kalau pesakit tu ialah tadi perempuan. Biasa orang rumah saya lah. Saya akan suruh rumah kita akan baca ruqyah. Kita akan baca ayat-ayat ruqyah tadi. Dan rumah akan pergi tarik. Tarik keluar. Dia kena tarik kan? Kena tarik. Bila benda tu akan keluar, kita kena tarik. Baru benda tu boleh keluar. Okey?
Itu antara dia, antara bahan-bahan susuk, yang benda susuk atau jenis-jenis susuk yang diguna pakai oleh orang yang suka nak ringkas, suka nak cantik, lawa, menawan, kau debum dalam masa yang singkat, tuan-tuan. Dalam masa yang cukup singkat, dalam masa sekelip mata, dia akan berubah, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab ada jin dalam tu tadi. Jadi pantang larang. Pantang larang, tuan-tuan. Pantang larang orang yang makan susuk. Dia tak boleh makan benda-benda ni. Tak boleh buat benda-benda ni, tuan-tuan. Ini asas, tuan-tuan. Ini asas dia. Yang pertama sekali, dia tak boleh makan pisang mas. Pisang mas, tuan-tuan. Pisang mas dia tak boleh makan. Dia akan cuba elakkan. Sebab itulah, tuan-tuan, salah satu kaedah tuan-tuan nak tahu. Puan Zai, kalau salah satu kaedah nak tahu, kalau kita berdepan dengan orang yang makan susuk, dia akan tanya, kalau kita buat kuih, buat apam pisang, tuan-tuan, contoh apam pisang, dia akan tanya, pisang apa ni? Oh, saya guna pisang awak. Contoh, pisang awak. Pisang kita tak ada, pisang awak ada, tuan-tuan. Saya guna pisang mah. Oh, pisang mah. Oh, saya tak makan, dia kata. Nah, tuan-tuan, saya tak makan, dia kata. Mana ada something wrong. Pelawa benda lain pula, tuan-tuan. Pelawa benda lain pula. Kalau kalau dia dah mula menolak satu, pelawa lain pula. Pelawa sate. Antara benda lain yang tak boleh makan ialah sate. Yang cucuk lah. Dia boleh makan sate, tapi dia tidak akan tarik. Kita makan sate puas tarik, bukan? Kita masukkan rap, tarik, rap, tarik. Kita rasa puas sedikit makan. Tapi orang yang ada susuk, tuan-tuan, dia jarang makan tarik. Biasa dia kan tolak. Tak semua, tuan-tuan. Tak semua yang orang tolak tak ada susuk. Tak, tuan-tuan. Tapi salah satu kaedah dia nak makan sate tadi, dia kena tolak. Kena keluarkan atas pinggan. Baru ambil dia pinggan makan, dia tak boleh gunakan. Lidi, buluh tu tadi tak boleh guna, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, itu salah satunya. Apa lagi, tuan-tuan? Dia tak boleh lalu bawah ampaian. Ini biasa, tuan-tuan. Ini biasa. Dia tak boleh lalu bawah ampaian. Okey, yang pisang mas tadi bukan sekadar pisang dia. Asas buat pisang jadi kuih ke, jadi apam ke, jadi apa, jadi kek ke, tuan-tuan. Yang asas dia pisang mas, bila dia makan, dia terus ada tindak balas. Biasanya ada tindak balas, tuan-tuan. Sama ada waktu dia tidur. Biasa tertidur lah. Waktu tidur dia akan ada tindak balas. Yang tunjuk dalam filem apa dia, tindak balas segera tu, dia dah ubah jalan cerita dia bagi menarik lah, tuan-tuan. Takkan nak biar lama, baru nak jadi nampak tak seronok. Tak seronok filem tu tadi. Tak seronok kita nak menonton. Jadi bila tiba-tiba berubah, kita jadi seronok. Oh, macam tu rupanya, tuan-tuan. Dia akan berubah, tuan-tuan. Berubah daripada yang tidak ada kedut. Kalau tak ada kedut, dia akan mula berkedut. Habis berkedut, tuan-tuan. Kadang-kadang malam tak sedar. Dia dah gatal-gatal, tuan-tuan. Dia garu, dia tercabut sekali terus. Bangun pagi esok memang nampak terus. Terus nampak berubah, tuan-tuan. Terutama bahagian wajah. Kalau dia buat pasang susuk tadi pada bahagian wajah. Dan kalau dia pasang susuk pada bahagian payudara. Keluar benda tu terus lembek, tuan-tuan. Terus lembek. Sebab mungkin ada sebab-sebab tertentu dia memakai susuk tu tadi. Mungkin ada sebab tertentu. Wallah alam. Okey, dia tak kira lah hang menyusuk ke, hang lalu ke bawah ampaian. Seterusnya, tuan-tuan, apa lagi? Orang yang memakan sayur kelo, tuan-tuan. Atau orang Tara panggil remunggai. Remunggai. Remunggai orang Tara panggil, kalau orang belah KL, orang belah Johor panggil kelo, tuan-tuan, batang kelo. Dia makan buah kelo atau buah remunggai ataupun pucuk kelo, pucuk remunggai. Yang asal dia daripada, asas dia daripada remunggai, asas dia daripada kelo. Yang ni, tuan-tuan, bila dia makan, tuan-tuan, dia akan ada tindak balas. Antaranya. Apa lagi, tuan-tuan? Apa lagi? Teras kelo. Teras kelo, tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang ada setengah pengamal perubatan digunakan teras kelo dalam perubatan dia. Banyak digunakan teras kelo, tuan-tuan. Antaranya, tuan-tuan, teras kelo ni kalau orang yang ada susuk, dia tak boleh pegang. Dia tak boleh bawa, tuan-tuan. Paling mudah kalau nak langgar bantal larang, ambil teras kelo tadi, letak bawah bantal waktu dia tidur. Nanti, tuan-tuan, benda-benda negatif dalam badan dia akan keluar. Akan keluar, tuan-tuan. Dengan teras kelo tadi, tuan-tuan. Wallahualam. Wallahualam yang mana satu berkesan yang paling cepat. Sebab saya biasanya kalau ada pesakit yang datang, saya akan suruh buat begitu dulu. Makan pisang mas, makan sate, makan macam-macam. Sebelum dia makan, pergi cek dulu. Pergi X-ray. Nah, contoh dia kata dia pakai di pipi. Dia pakai di muka. Beberapa tahun lepas dia pergi X-ray, ada melintang. Dia kata nampak melintang. Bila pegang tak rasa sangat pun. Tapi bila X-ray nampak melintang, tuan-tuan. Nampak melintang. Saya kata cuba langgar pantalangan dulu. Saya tanya, pernah langgar tak pantalangan? Dia kata tak pernah, Zat.
takut juga nak langgar sendiri. Okay, langgar dulu saya kata. Langgar patah larang dulu. Kadang-kadang tak dengar sebab langgar patah larang dia tentang benda tu terus hilang. Terus hilang. Dan adalah petalangan-petalangan yang lain lagi yang tertentu yang mengikut perjanjian pengaman perbuatan dengan dia. Mungkin ada yang lain-lain lagi. Tapi asas dia yang saya sebutkan tadi. Itu asas dia, tuan-tuan. Ada empat, ada lima yang asas dia. Yang berkaitan dengan orang memakai susuk tak boleh buat benda-benda ni. Kalau dia buat, dia ada kesan efek dia. Sama ada dia kena gangguan balik. Ataupun dia akan berubah. Totally berubah secara automatik. Ataupun secara perlahan. Ataupun benda tu akan terkeluar. Saya kebanyakan kes yang saya jumpa, dia terkeluar saja. Dia terkeluar. Dia terkeluar tu nampak, tuan. Nampak. Dan kita kena tarik. Sakitlah sikit, tuan. Bohonglah kalau tak sakit. Masuk duri pun sakit, tuan. Ni kita nak tarik keluar jarum, tuan. Dan sama juga kalau belian kita nampak dah timbul. Nampak dah timbul. Kena tarik lah. Kena tarik, tuan. Memang berdarah, tuan. Kadang-kadang berdarah. Berdarah sedikit. Atau keluar muntah pun. Yang keluar muntah pun dia akan berdarah. Cumanya, tuan. Kalau dia pakai berlian emas, dia akan keluar berlian. Kalau dia pakai berlian, dia akan keluar berlian. Kalau dia pakai susuk jarum emas, dia akan keluar jarum emas. Dia tidak akan berubah daripada jarum emas pergi ke berlian. Dan daripada berlian pergi ke jarum emas. Tak, tuan, tak berubah. Orang pakai susuk ni solat tak? Kadang-kadang dia solat. Puan Liza, kadang-kadang dia solat. Dia solat, kadang-kadang. Cuma dia rasa tak selesa. Di awal-awal dia memakai, mungkin dia tak buat. Di awal-awal pemakaian dia, dia mungkin dia tak akan buat. Sebab itu salah satu pantang larang. Bila dia kena ambil wuduk, kena ambil wuduk, tuan-tuan, dia kena semayang. Itu antara pantang larang yang awal-awal lah, tuan-tuan, awal-awal. Biasanya, tuan-tuan. Tapi bila dah lama, tuan-tuan, kadang-kadang dia semayang. Bila dia semayang tu, kadang ada kesan, kadang tak ada kesan pun bagi dia. Cuma bila dia semayang, tuan-tuan, dia rasa tak selesa lah. Dia rasa tak selesa, dia rasa bersalah. Kalau dia dah mula semayang, maknanya dia, dia akan rasa satu perasaan bersalah. Dia dah melakukan benda tu tadi. Itu dia akan mula cari pengamal perubatan untuk dia berubah. Untuk dia berubat semula, tuan-tuan. Kebiasaannya begitu. Yang kita jumpa ni, dia bila dia dapat hidayah, tuan-tuan. Selagi mana tak dapat hidayah, selagi mana Allah tak tiupkan hidayah dalam jiwa dia, dalam badan dia, dia tidak akan rasa nak buang benda tu. Dia akan rasa benda tu sentiasa keperluan dia, tuan-tuan. Keperluan dia. Dia rasa kalau dia tidak ada benda tadi, produk dia tak laku. Dia rasa kalau dia tak ada benda tadi, orang tak akan pandang dia. Orang tak akan dengar cakap dia. Orang tak akan tengok dia pun, tuan-tuan. Terutama bagi berkaitan dengan produk lah, tuan-tuan. Berkaitan produk. Dan, tuan-tuan, banyak golongan-golongan yang transgender. Golongan transgender guna kaedah susuk, tuan-tuan. Sangat ramai. Bukan sikit. Sangat ramai, tuan-tuan, menggunakan kaedah susuk. Dan biasanya sampailah mereka ada founder, sampai mereka ada yang jagalah, ada yang menanggung dia orang. Biasanya, dan lagi satu, mereka akan buang ni. Mereka akan buang bila mana mereka ni rasa. Saya cakap saya nak kontrol bahasa Malaysia penuh, tak boleh, tuan-tuan. Bila mana mereka rasa mereka macam nak berubah. Bila nak berubah. Yang betul-betul nak berubah. Bukan nak berubah nak test je, tuan-tuan. Ada yang berubah nak test. Bila dia kata aku nak berubah sekejap, nak tengok macam mana. Kalau boleh dia go on. Tapi kalau tak boleh dia undur balik. Ada lagu tu, tuan-tuan. Tapi ada yang ni betul-betul nak berubah, tuan-tuan. Cuma dia tak boleh nak berubah totally lah, tuan-tuan. Totally berubah maksud saya dari segi lembut dia tak boleh berubah, tuan-tuan. Kadang-kadang yang jadi transgender, tuan-tuan, yang dia dah tukar jantina apa semua, dia nak jadi macam lelaki tulis betul, susah, tuan-tuan, susah. Sebab dia lembut tu ada. Lembut tu ada. Sebab kadang-kadang dia lahir, sejak lahir, tuan-tuan, dia lembut sejak dilahirkan. Dia agak lembut lah, agak lembut, tuan-tuan. Daripada dilahirkan, tuan-tuan. Sejak dilahirkan, dia dah lembut. Jadi, itu watak asal dia, dia tak boleh nak ubah. Tapi dari segi perubahan fizikal yang dia buat pada tubuh badan dia, yang tu boleh berubah. Kecuali bahagian kemaluan lah. Bahagian kemaluan kalau dah tukar kepada perempuan, mungkin boleh buat operate semula ke. Sebab dia akan buang lah. Yang lelaki tu dia akan buang terus dan tukar kepada perempuan punya. Jadi kalau yang tu dah susah sedikit lah. Susah sedikit. Sebab saya pernah jumpa, tuan-tuan, saya pernah jumpa yang orang sakit yang punca kematian dia ialah berkaitan dengan operation yang dia buat. Punca kematian dia, tuan-tuan. Salah satu. Saya dah jumpa dah, tuan-tuan. Ini saya jumpa sendiri, tuan-tuan. Tak cerita sahabat-sahabat saya, pengurusan jenazah yang lain, tuan-tuan. Yang saya jumpa sendiri, tuan-tuan.
Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini antara dia. Ini antara dia berkaitan dengan susuk tuan-tuan. Okey, ada apa-apa nak tanya? Tuan-tuan boleh tanya lagi. Nanti kita cuba jawab lagi tuan-tuan. Itu malam ni kita cerita bab nak lawa segera, nak cantik segera, nak debum segera tuan-tuan dalam sekelip mata, iaitu dengan susuk. Jadi tuan-tuan, dari segi penggunaan susuk tu dah salah tuan-tuan. Penggunaan susuk tu sendiri dah salah. Sebab nanti kebergantungan, bukan cakap kebantungan tuan-tuan, akidah habis semua hilang dah. Habis semua tuan-tuan. Sebab di awal-awal ni dia tak boleh ambil wuduk, dia tak boleh sembahyang untuk mengelakkan jin dia tu lari, untuk mengelakkan khadam dia lari. Dan biasanya orang yang makan susuk daripada awal, dia tak sembahyang pun tuan-tuan. Dia tak sembahyang pun. Bukan sekadar sembahyang, hak benda lain pun dia tak buat tuan-tuan. Benda wajib, benda wajib asas yang sembahyang dia tak buat tuan-tuan. Yang lain-lain jangan cerita. Yang lain-lain jangan tanya tuan-tuan. Sebab sembahyang yang wajib asas tu pun dia dah tak mau buat dah. Tak boleh buat, bukan tak mau buat, dia tak boleh buat tuan-tuan. Sebab dia kena ambil wuduk. Bila ambil wuduk ni akan batal. Salah satu dia tuan-tuan. Ambil wuduk, wuduk ni untuk ibadah tuan-tuan. Wuduk untuk ibadah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini antara kaitannya susuk dengan kecantikan. Sama juga yang susuk kuat tuan-tuan, susuk kuat. Yang memakai susuk, kadang dia pakai susuk, dia pakai susuk jarum emas, tetapi dia pakai di betis. Dia pakai di betis tuan-tuan. Biasa orang lelaki, orang lelaki yang nak kekuatan ataupun nak jadi kuat, nak jadi hebat, nak jadi kebal atau pelbagainya, dia akan pasang di betis tuan-tuan, di betis. Saya jumpa beberapa orang yang orang lama-lama tuan-tuan, dia kata zaman muda dia buat, zaman tu jahiliah, tapi dia dah bertaubat lama dah, dia kata dah bertaubat lama dah. Mungkin dalam beberapa tahun dah dia guna tuan-tuan, dia kata memang nampak lah, dia kata memang nampak kesan, orang tengok dia tu memang takut dah tuan-tuan. Orang tengok dia tu orang takut dah, orang rasa gerun dah tuan-tuan. Dia membuatkan dia jadi lagi sedap jalan tuan-tuan, dia bangga diri lah, bersombong diri tuan-tuan. Dia takut ilmu dia tahu. Betul lah tu. Jadi tuan-tuan, penggunaan susuk, sebab tu bila dah makin berusia, tuan-tuan, dia akan cuba untuk buat rawatan. Kebiasaannya bila makin berusia dia akan cuba, baru dia cuba untuk buat rawatan. Tapi biasanya dah tak ada dah. Biasanya dah tak ada. Sebab mungkin dah banyak pantang larang yang dia dah buat. Contoh dia sembahyang tadi, dia wuduk tadi, itu dah antara benda yang dia dah langgar lah tuan-tuan. Langgar perjanjian dia. Apatah lagi dia makan macam-macam sate apa semua makan dah. Jadi dah tak ada benda tu tuan-tuan. Cuma dia rasa kebimbangan sebab apa yang dia buat dia tadi. Kaedah dia macam mana tu, kena minta ampun dengan Allah Subhanahu Taala. Sebab itu salah diri sendiri tuan-tuan. Dia salah diri sendiri, tapi dia tak melibatkan orang lain. Dia tidak melibatkan orang lain. Kalau sihir, dia melibatkan orang lain. Susuk, dia melibatkan diri sendiri saja. Itu antara dia dengan Allah. Kalau Allah ampunkan dosa dia, alhamdulillah. Tapi Allah Maha Pengampun lah tuan-tuan. Allah Maha Pengampun. Dia akan ampunkan siapa-siapa hamba yang minta ampun dengan dia tuan-tuan. Jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Habis bab susuk. Itu saya nak cerita bab susuk sedikit lah tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Suriati yang baru masuk ke maknya. Baru masuk. Bagi salam tu baru masuk dah tu. Baru sampai. Nasib baik tak kena tinggal bas lagi. Kalau tidak kena tinggal dah bas. Okey tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi kita teruskan sedikit lagi. Hukum penggunaan tangkal, azimat, jampi dan serapah tuan-tuan. Hukum penggunaan. Amalan menggunakan tangkal, azimat dan jampi serapah bukan sahaja terdapat dalam masyarakat Melayu, malahan terdapat dalam masyarakat Arab. Amalan dalam masyarakat kita ialah percaya dengan menggantungkan sesuatu seperti gambar atau azimat boleh menyebabkan bertambah rezeki, kepercayaan dan merosakkan akidah. Ini tuan-tuan, yang silap tuan-tuan, kita gantung gambar, kita gantung rantai, pegang gantung itu, gantung ini. Yang saya ada tunjukkan tuan-tuan dan puan dulu yang azimat tu sikit-sikit tuan-tuan, dia tak banyak lah. Tak banyak lah tuan-tuan. Ada lagi lah, ada lagi. Ada lagi yang saya dapat lagi tuan-tuan. Nanti saya akan tunjukkan lagi lah. Kemudian lah, kemudian bukan malam ni lah. Nanti kita akan tunjuk kemudian. Adakah kita yang tengok ni seolah macam kena pukau sebab tu kita nampak orang tu cantik? Adakah kita yang tengok ini seolah macam kena pukau sebab tu kita nampak orang tu cantik? Dia bukan pukau. Dia bukan pukau. Tapi dengan sebab dia memakai susuk.
sebab dia memakai susuk, tuan-tuan. Bila dia pakai susuk, kita nampak dia lain sedikit. Kita nampak dia, dia bukan pukau dak, tuan-tuan. Tapi kalau dari segi, macam pukau lah, macam pukau. Tapi bukan pukau. Dia gunakan susuk tadi untuk supaya orang rasa kasih, rasa sayang dengan dia, tuan-tuan. Dia lebih kepada rasa kasih, rasa sayang. Orang memakai susuk ni, dia bukan untuk mengambil barang orang, tak. Masuk barang saya, harta lah tuan-tuan, untuk ambil harta orang. Tapi mungkin, mungkin salah satu dia guna kaedah kecantikan dia tadi untuk mengaut keuntungan yang di situ. Mungkin salah satu tuan-tuan, salah satulah. Dia gunakan susuk, kecantikan, tercantik. Bila cantik, orang sayang, orang suka. Bila orang suka, orang akan bagi macam-macam. Orang sanggup habis duit, orang sanggup habis harta kerana suka kat dia, kerana sayang kat dia. Ha, tuan-tuan. Seolah macam kena pukau lah, tuan-tuan. Tapi bukan, bukan pukau. Kalau pukau betul ni, dia terus pukau. Dia tak kira siapa. Ha, pukau ni dia lain sedikit. Pukau termasuk dalam sihir, tuan-tuan. Pukau termasuk dalam sihir. Susuk termasuk dalam saka, tuan-tuan. Ha, tapi mungkin lah, mungkin bila kita tengok terpukau dengan dia tadi, terpukau, wow. Ha, kita tengok, wow. Bila ada wow tu tadi, makna kita dah terpukau lah tu, tuan-tuan. Dengan kecantikan dia, bukan kecantikan yang semula jadi. Tapi kecantikan yang dia cipta. Yang dia ambil dengan pengambilan susuk tu tadi, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ustaz, orang meninggal susuk dia kena buang. Buang tak? Okey. Sebab tu saya kata, kebanyakan orang yang dah dapat hidayah ni, tuan-tuan. Ya Allah dah beri hidayah kepada diorang ni. Sebab tu diorang datang sebelum diorang pejam mata. Sebelum diorang pejam mata, sebab tu diorang datang. Kadang-kadang dah waktu dah sakit dah, tuan-tuan. Waktu dah sakit dah, keluarga akan tanya. Keluarga akan tanya, ada pakai apa-apa tak gini? Ada pakai tak mak? Ada pakai apa-apa tak mak? Mak, cubalah cerita. Ada tak masa muda-muda ada pakai apa-apa? Sebab dengar kalau ustaz-ustaz duk cakap, ada orang duk ceramah, bila kita pakai sesuatu, nanti nak mati susah, tuan-tuan. Nak mati rasa susah. Jadi tuan-tuan dia tanya, anak-anak tanya, mak ada pakai satu tak? Mak ada pakai tak? Cubalah cakap betul-betul. Kalau ada kita nak panggil ustaz datang. Tuan-tuan kita tanya begitu, memanglah orang tua kita tak akan jawab. Tapi tanya dari hati ke hati. Tunggu tak ada orang, tuan-tuan, tunggu tak ada orang. Pegang tangan dia, gosok elok-elok tangan dia. Mak macam mana mak? Okey ke hari ni? Pujuk dulu tuan-tuan, pujuk. Jangan kita tanya, tanya pula depan anak-anak cucu, depan ramai-ramai. Memang mak kita takkan ngaku kalau ada pun, tuan-tuan. Sebab saya pernah jumpa, tuan-tuan. Saya cakap bukan begitu, cara tanya puan. Saya kata, ada kaedah dia. Ada kaedah dia. Bagi makan dulu, bagi makan sedap-sedap, tuan-tuan. Mak, hari ni mak nak makan apa? Rasa nak makan apa hari ni, mak? Kalau dia nak minta plat-plat pun bagi, tuan-tuan. Maksudnya plat yang kita boleh sediakan lah, tuan-tuan. Kita boleh sediakan. Mak rasa macam nak makan pulut kuning lah, dia kata. Mak rasa macam nak makan pulut kuning. Nak telur ayam. Tapi telur ayam tak membelah, nak sebiji-sebiji. Nak rendang ayam. Ayam pula nak seko-seko. Tak apalah, masak lah tuan. Masak lah. Masak lah tuan. Masak tu bagi dia makan. Dia tengah makan tadi. Time tak ada orang tuan. Nak tanya, time tak ada orang lain. Kita berdua dengan mak je tuan. Kita berdua dengan ayah saja. Ini kaedah tuan. Kaedah kita nak tanya. Jangan tanya depan cucu-cucu dia. Jangan tanya depan anak-anak yang ramai. Yang nak tanya ni biar yang dia rapat lah tuan-tuan. Yang dia rapat, yang dia... Kadang-kadang anak tuan-tuan dia ada matching dengan mak tuan-tuan. Saya selalu sebut. Dia ada keserasian dengan mak tu. Adik-adik semua okey, tak ada masalah. Tapi mak ni kadang-kadang dia ada dengan anak. Salah seorang anak ni dia lebih. Lebih sedikit tuan-tuan. Sebab dia matching. Dia rasa matching dengan anak yang ni. Dia boleh duduk lama rumah anak yang ni. Dia boleh... Tak ada masalah. Tak ada orang pun tak apa kat rumah tu. Maksudnya anak bekerja. Tak ada masalah. Dia boleh duduk. Mana dia matching lah dengan anak tadi. Okey, anak ni yang nak kena tanya tuan-tuan. Tanya elok-elok, tanya elok-elok. Dia bagi makan, tanya dulu nak makan apa. Saya nak buat, saya nak sediakan. Kalau saya boleh masak-masak lah, tak boleh masak, kita beli aja. Okay, kalau masak, kalau dia minta, kata nak makan tuan-tuan. Buatlah kalau kita boleh buat tuan-tuan. Kalau kita boleh sediakan, sediakan. Ataupun nak order ke apa ke, terpulang. Tapi cuba tunaikan hajat dia. Nanti bila benda tu dah dia tengah makan. Contoh, bak makanan tuan-tuan. Bak makanan paling mudah. Bila dia tengah makan, pegang tangan dia, tangan kiri sambil picit, mak, okey tak? Teruk sangat tengok mak ni. Mak, kalau kak tanya, jangan marah mak, ya? Kak cuma nak tanya je. Mak, jangan marah. Mak tengok, tanya apa? Baru nak tanya, dah marah dah. Tak, mak, sabar. Mak, baru nak tanya. Bukan nak buat apa pun, mak nak tanya. Cuba mak cerita. Kalau mak masih ingatlah, kalau ayah masih ingatlah,
zaman-zaman muda ayah dulu, ayah suka buat apa? Ha, tanya dulu. Main dulu tuan-tuan, mainkan dulu, layan dulu. Ayah suka buat apa? Ayah suka main gitar, dia suka main gitar. Oh, macam mana kenal mak? Wih, mak dulu jadi rebutan, dia kata. Oh, tu tak ngalah tuan-tuan. Mak jadi rebutan dulu ni. Mak nak dapat payah lah, ramai kawan-kawan ayah pun suka kat mak, ramai. Bukan ayah seorang je, tapi rezeki ayah dapat. Ha, rezeki ayah dapat. Ayah pakai apa-apa ke? Tak adalah. Cuma adalah tu-tu dulu ada amalan sikit-sikit. Ha, tuan-tuan, dia dah mula cerita, nak mula cerita tuan-tuan. Layankan lagi tuan-tuan. Lepas tu macam mana ayah boleh dapat mak ni? Kalau dah mak ramai sangat orang ni, mesti ada orang lain lagi kuat pada ayah. Mesti ada orang lain handsome daripada ayah. Ayah handsome dah. Ayah handsome. Saya contoh Puan Sabiha. Saya buat contoh. Suka main gitar. Contoh je tuan-tuan. Saya buat contoh. Dia kata ayah kalau mak lalu, mesti suka main nyanyi. Sambil main gitar main nyanyi. Panggil nama dia apa semua. Mungkin dia tertarik. Kawan-kawan ayah mungkin lebih handsome lagi. Ayah dulu handsome. Tapi mungkin kawan ayah ada handsome lagi. Oh, memang kawan ayah ada seorang tu handsome betul, dia kata. Handsome betul. Suara dia Allah sedap betul. Biasa kalau ayah main gitar, dia nyanyi lah. Dia nyanyi. Oh, tapi dia pun suka dekat mak. Macam mana ayah boleh dapat? Adalah. Macam mana ayah? Taklah sebenarnya ayah tu adalah pergi jumpa orang tu, pergi buatkan ayah pakai susuk. Bocor tak rahsia tuan-tuan? Bocor. Dia pakai susuk. Oh, okeylah. Bila kita dah tahu pakai susuk tuan-tuan bagi makan pisang mah, buat lauk kelo, buat remunggai tuan-tuan, buat gulai remunggai, kari remunggai, pucuk remunggai. Carilah buat bagi makan pisang mah, bagi makan sate. Biarkan dia makan. Biarkan makan tuan-tuan. Itu salah satu pantalan. Kita nak tengok langgar dia. Mungkin sebelum ni dia dah langgar dah tuan-tuan. Mungkin sebelum ni dah langgar dah. Jadi kalau tidak ada apa-apa, biar tuan-tuan. Tidak ada apa-apa. Tapi kalau bimbang juga, kena panggil ustaz datang ke rumah tuan-tuan. Kena panggil siapa-siapa yang pandai untuk datang ke rumah untuk tengokkan. Biasa dah tak ada tuan-tuan. Biasa orang tua-tua begitu, dia dah jarang ada. Tapi tak menafikan memang ada yang masih menggunakan susuk sehingga ke akhir hayat dia. Nak meninggal susah lah tuan-tuan. Sebab dia termasuk dalam saka. Nak meninggal susah. Cuma saka yang ni dia susah nak pergi kepada keturunan. Susuk ni dia tak akan pergi kepada keturunan. Itu yang lain pula tuan-tuan. Susuk dia tak pergi kepada keturunan tuan-tuan. Dia tak kena pergi. Mak pakai susuk, mak pakai jarum susuk, nanti anak perlu dapat jarum susuk. Tak tuan-tuan, tak. Susuk ni dia pakai sendiri. Dia pergi cari sendiri. Dia tak boleh turun. Diwarisi tak boleh tuan-tuan. Ni susuk. Susuk tak boleh diwarisi. Cuma khadam tu tadi, dia akan ganggu. Dia akan ganggu keturunan tuan-tuan. Sebab dia tak ada tempat dah. Dah mati tadi tuan-tuan. Tuan dia dah mati. Dia akan ganggu. Dia tak duduk. Dia tak duduk pada siapa-siapa punya badan anak-anak. Sebab dia tak ada perjanjian itu. Tak ada. Sebab dia duduk pada jarum dia. Tapi jarum dia tadi mungkin dah bawa dengan tuan dia mati tuan-tuan. Jadi dia akan ganggu lah. Dia akan ganggu. Itu risiko dia tuan-tuan. Risiko orang yang ada masalah ataupun orang yang memakai susuk ni tadi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini antara yang berkaitan dengan gejala susuk tuan-tuan. Jadi orang meninggal perlu buang tak? Kena buang. Biasanya dia akan buang awal-awal. Kebiasaannya tuan-tuan. Dia akan buang awal-awal. Kalau dah sampai daya waktu tu dia dah mula buang dah tuan-tuan. Dah mula buang. Nah, jadi dia pelbagailah, pelbagai. Dan susuk tu tadi dipakai dengan kaedah kita tak nampak tuan-tuan. Macam mana nak nampak? Pergi X-ray. X-ray boleh nampak tuan-tuan. Kadang-kadang tak boleh masuk dalam MRI. Tak boleh masuk. Ada yang datang tuan-tuan. Sebab dia ada sakit. Kena check di hospital. Tak boleh masuk MRI. Lepas tu macam mana ni Ustaz? Dia kata tak apalah. Buang lah. Kalau benda tu masih ada. Dia kata masih ada Ustaz. Dia kata. Sebab bila masuk dalam mesin tadi dia berbunyi. Tak boleh masuk. Dia tak boleh masuk tuan-tuan. Sebab mesin MRI ni tak boleh ada... tak boleh ada logam di badan tuan-tuan. Dia tak boleh ada logam di badan. Tapi ada susuk dalam badan dia. Jadi doktor tak buat. Doktor tu pergi buang dulu benda tu. Baru dia buang tuan-tuan. Datang buang. Itu pun dengan izin Allah tuan-tuan. Saya suruh langgar batal larang je. Langgar batal larang semua. Dia keluar tuan-tuan. Langgar batal larang. Dia makan buah pisang mah lah. Dia makan biasa tuan-tuan. Dia makan sate dia tolak tuan-tuan. Dia ambil dalam pinggan. Ini dia kak makan. Tapi keluar. Benda tu keluar. Dia tarik. Dia telefon tengah-tengah malam. Ustaz, ada benda keluar Ustaz. Saya rasa susuk tu. Tarik lah saya kata. Tarik. Selawat tarik saya kata. Dia pun tarik. Saya kata standby tisu. Biasanya berdarah. Dia pun tarik. Dia berdarah sedikit tuan-tuan. Berdarah sedikit tuan-tuan.
Okey, itu antara susuk. Puan Liza tanya lagi tu. Orang tua-tua dulu banyak pakai gigi mas. Gigi mas ni lain. Gigi mas ni lain tuan-tuan. Dia bukan susuk. Gigi mas. Nak bagi orang nampak seri. Dia bukan susuk. Dia bukan susuk. Dia cuma pemakaian gigi mas tu kalau bagi orang lelaki haramlah hukum dia tuan-tuan. Haram hukum dia. Melainkan dia nasihat daripada pihak pihak kesihatan. Demi kesihatan dia, untuk kesihatan dia lah tuan, untuk kesihatan, untuk penyakit dia, dia perlu pakai gigi mas contoh. Hanya gigi mas je yang boleh pakai. Tu harus bagi dia untuk dia pakai. Tapi kalau dia saja-saja pakai untuk bagi nampak lawa, untuk bagi nampak seri, haram hukum dia tuan-tuan. Haram hukum dia. Kecuali dengan asbab perubatan. Dengan asbab perubatan tidak ada masalah. Tapi bila dengan saja suka-suka tengok orang pasang gigi mas, dia pun nak pasang gigi mas. Tuan-tuan, gigi mas nanti bila meninggal masalah tuan-tuan. Kalau yang jenis selit saja tak apa, ni hak jenis tanam. Hak jenis tanam tuan-tuan. Kalau sebatang tak apa, kena 5 dah batang tadi semua mas. Tapi harga mas turun sikit dah tuan-tuan. Kena 5 dah batang tuan-tuan gigi mas. Tanam-tanam besok orang gali lah tuan-tuan. Besok orang gali tuan-tuan. Tak nanti besok malam kan orang gali terus dah tuan-tuan. Sebab apa? Nak cabut gigi mas. Sekarang ni harga 200 lebih 1 gram tuan-tuan. Kena ada 10 gram dah berapa dah tuan-tuan. Orang akan pergi cabut tuan-tuan kalau gigi mas. Sebab itulah kalau pergi pakai apa-apa benda-benda aksesori tambahan. Bila kita pakai aksesori tambahan, pastikan kita buang. Kalau time kita sakit lah, kalau Allah beri kita ujian dengan sakit terlebih dahulu, buanglah waktu kita sakit. Pakai gigi palsu ke, pakai rambut palsu ke. Saya pernah hantar dengan urus jenazah, hantar tanggai rambut. Rupanya dia pakai rambut palsu. Anak dia pun terkejut. Allah, dia kata anak dia pun tak tahu tuan-tuan. Saya kata tak apa, biarlah itu antara dia dengan Allah. Mungkin kalau dia tak pakai itu, dia hilang keyakinan diri. Dia tidak boleh berhadapan dengan masyarakat. Mungkin kita positif kan anak dia tuan-tuan. Tak apa Ustaz, tak apa biarlah. Itu nak buang Ustaz, biarlah doktor tu. Sebab dia jalin, dia tak tanam kan, dia tak tanam. Dia jalin dengan rambut juga tuan-tuan. Dia ikat dengan rambut juga di sini, diikat-ikat dengan rambut. Dia bukan pakai gam tuan-tuan. Diikat dengan rambut juga tuan-tuan. Tapi sebelum tu mungkinlah ada gam ke apa, Allah lah. Kita tahu cara pemakaian cara pemakaian rambut palsu yang betul, Allah alam. Sebab bila dia mati, bila kena air benda tertanggal tuan-tuan, benda tertanggal. Saya pernah jumpa tuan-tuan, pernah jumpa tertanggal sekeping. Anak dia pun terkejut, Allah, anak dia kata tuan-tuan. Saya tak apalah, itu antara dia dengan Allah. Mungkin dia dah, kalau dia tak pakai nanti, mungkin dia tak boleh berhadapan dengan masyarakat. Mungkin dia tak boleh nak buat kerja. Mungkin lah. Kita positif thinking lah tuan-tuan, positive thinking. Jadi itu antara dia dengan Allah tuan-tuan. Saya pun selesaikan mandi macam biasa tuan-tuan. Kita mandi macam biasa. Cuma bila ambil wuduk, kita tak sapu lah atas kepala lagi dah. Kita sapu bahagian tepi lah tuan-tuan. Sebab kita tahu dah atas ni adalah anggota palsu tuan-tuan. Anggota tambahan, aksesori tambahan. Gigi mah, saya kata kalau ada gigi mah, ada juga tuan-tuan yang pakai gigi mah. Tuan-tuan nak tanya macam Ustaz? Saya kata antara dia dengan Allah lah, saya kata. Saya mudah tuan-tuan. Saya kata antara dia dengan Allah. Mungkin sebelum mati dia dah bertaubat dah. Cuma nak pergi cabut tu rasa seriau. Nak pergi cabut tu takut tuan-tuan sampai dia mati. Tapi kalau anak-anak nak cabut, sila ke lah kata. Layar ada lah kereta saya kalau nak. Saya tak siapa akan ambil tuan-tuan. Siapa pun tidak akan cabut tuan-tuan. Dia orang tak akan cabut. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu antaranya lah. Antaranya yang sempat saya kongsi pada malam ini tuan-tuan. Jadi saya rasa cukuplah setakat itu saja tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah beri peluang kita lagi. Allah beri peluang kepada kita untuk kita terus berjumpa. Jadi tuan-tuan, ni kita cerita buat perubatan lah. Masih lagi dalam perubatan. Nanti kalau takdirnya kita masih lagi Allah panjangkan umur dan saya masih lagi boleh bersiaran, mampu untuk bersiaran, kita akan cubalah tukar topik pula tuan-tuan. Tukar topik dengan benda-benda lain pula nanti insyaAllah. Cuma saya, malam saya cerita perubatan, pagi cerita sekatul. Sekatul mak panjang tuan-tuan. Sekatul mak panjang sebab kitab dah tebal. Dan bukan satu kitab, dah ada banyak kitab. Nanti kalau dalam perubatan pun, ni saya bacakan yang saya punya dulu tuan-tuan. Nanti mungkin saya akan ulangkan dengan yang almarhum Tuan Guru Datuk Dr. Harun Din tuan-tuan. Kita akan bacakan. Saya akan bacakan dan saya akan kupaskan kitab-kitab diorang. Karangan-karangan diorang. Sebab banyak tuan-tuan. Banyak kitab-kitab tuan-tuan. Jadi saya cuba kupas nanti satu persatu lah. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, cukup sekat itu saja. Yang baik itu datang dari Allah SWT, yang kurang itu daripada kelemahan diri saya. Mudah-mudahan tuan-tuan dipermudahkan segala urusan. InsyaAllah pada pagi esok kita bincang bab kematian. Pada pagi esok jam 7 pagi hingga jam 8 pagi insyaAllah. Jadi bagi yang berpuasa, jangan lupa esok bangun sahur.
Sebab ada puasa mutih, puasa putih dan puasa putih ni puasa yang pertengahan hari ni, esok lusa tuan-tuan. Yang mudah-mudahan yang berpuasa selamat berpuasa, esok bangun sahur, makan sahur tuan-tuan, makan. Kenapa? Untuk kuatkan badan kita supaya kita rasa selesa sedikit bila kita berpuasa tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, terima kasih banyak-banyak masih lagi beri sokongan pada saya, masih lagi bersama dengan saya. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih tidak terhingga pada tuan-tuan. Sayang anda kerana Allah. Saya tinggalkan tuan-tuan dan puan-puan dengan lagu Laukan Bainana, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.